ya, parti itu ditubung sebenarnya untuk siapa? Sama ada untuk rakyat ataupun untuk ahli keluarga ataupun survival politik Tun Dr. Mahathir sendiri. 第十五届全国大选有多个政党参战，其中不乏为马来人斗争的政党，为求获得我国人口最多族群的支持。马来学者兼评论员道飞表示，政党碎片化虽然也意味着我国民主进程趋向成熟，但也带来一些问题。Dan sebenarnya kita melihat perkembangan politik negara yang subur rencam dan dinamik, malah ini merupakan satu tarikan kepada pengkaji-pengkaji politik serta seluruh rakyat Malaysia yang ingin melihat bahawa sejauh manakah ya, pendemokrasian yang berlaku di negara kita. Dan bagi saya, saya berpandangan kita mengamalkan satu konsep demokrasi yang sungguh terbuka, dan hari ini kita dapat lihat ya, pelbagai parti politik dan gabungan politik yang ditubuhkan itu mencerminkan bahawa sebenarnya kita bersedia ke arah politik yang matang. Dan dalam konteks ini saya menilai bahawa dengan terbentuknya parti-parti politik Melayu yang lebih banyak ya, semenjak selepas PRU 2018 itu merupakan satu keistimewaan, keunikan dan proses berdemokrasian yang wujud di negara kita. Namun adakah terbentuknya parti-parti politik Melayu ini yang begitu banyak seolah-olah seperti cendawan tumpuk selepas hujan itu memberikan kelebihan kepada demokrasi Garut ataupun sebaliknya? Dalam konteks akademik, ini merupakan satu perkara yang sangat baik kepada perkembangan demokrasi Garut. Kerana kita meraihkan ya, pelbagai lapisan ataupun segmen masyarakat untuk memperjuangkan hak masing-masing. Namun dalam konteks yang berbeza ataupun sudut pandang politik yang berbeza, saya melihat bahawa rakyat sudah semestinya keliru dan berasa bosan dengan perkembangan politik Melayu, khususnya apabila wujudnya ya, pelbagai parti politik yang kehadapan dan meletakkan perjuangan agenda politik masing-masing itu sepertinya politik Melayu. Maka sudah pasti bagi saya rakyat melihat bahawa ini merupakan satu strategi kelicikan dan agenda politik yang cuba diketengahkan oleh individu-individu tertentu, misalnya tokoh-tokoh politik lama seperti Tun Dr. Mahathir Mohamad yang bermula daripada UMNO, kemudiannya keluar daripada UMNO berbentuk Parti Bersatu, dan ada krisis dalaman daripada Bersatu keluar membentuk sebuah parti yang lain dinamakan Pejuang. Maka keadaan tersebut memperlihatkan bahawa kenapakah pemimpin sedemikian melakukan tindakan tersebut, adakah semata-mata hanya untuk perjuangan politik Melayu ataupun melibatkan sentimen ataupun boleh saya katakan melibatkan kepentingan politik peribadi ya, melibatkan keluarga, anaknya. Jadi inilah sebenarnya yang merosakkan nilai-nilai demokrasi. Ya, parti itu ditubuh sebenarnya untuk siapa? Sama ada untuk rakyat ataupun untuk ahli keluarga ataupun survival politik Tun Dr. Mahathir sendiri. Dan dengan menjelangnya PRU 15 yang akan datang, ya, dengan pelbagai parti politik ya, menggunakan pelbagai nama kerencaman perjuangan tetapi berteraskan Melayu, ini bagi saya akan memecahkan undi orang Melayu tetapi tidak memberikan kesan yang besar kepada arah tuju politik orang Melayu. Kalau kita lihat menjelang PRU 15 yang akan datang, 50.1% ya, pengundi baru undi 18 daripada umur 18 hinggalah umur 39 yang akan turut serta dalam PRU 15 yang akan datang. Sudah semestinya peratusan yang tinggi pengundi baru ini akan mempengaruhi corak pengundian serta impak ya, pelibatan mereka dalam proses pengundian pada 19 November yang akan datang. Dan bagi saya, apabila parti-parti politik Melayu sudah terpecah antara satu sama lain, sudah semestinya kekuatan itu semakin berkurang, wujud kelemahan kesatuan bagi parti-parti politik Melayu. Dan saya menjangkakan bahawa parti-parti politik Melayu ataupun gabungan parti politik Melayu yang ditubuhkan semata-mata untuk PRU 15 ini tidak akan kekal lama. Ya, misalnya kita lihat GTA, kemudian Perikatan Nasional, bagi saya itu tidak boleh bertahan dengan begitu lama, kerana kita sudah ada sejarah politik yang boleh kita semak. Dan kita lihat kembali bagaimanakah kerjasama politik yang ditubuhkan sebelum ini, misalnya Angkatan Perpaduan Ummah antara PAS dengan Parti Semangat 46 yang akhirnya ya terkubur begitu sahaja, dan berapa pemimpin utama Parti Semangat 46 itu kembali kepada UMNO.
Maka inilah sebenarnya kitaran politik Melayu, tetapi yang terus kekal iaitu parti politik yang sudah berakar lama dalam perkembangan politik negara, misalnya seperti UMNO itu sendiri, ya, MIC, MCA dalam konteks bukan Melayu, kemudian kita lihat ada DAP juga dalam konteks perjuangan pelbagai kaum, parti-parti politik yang berteraskan kepada agenda tulen ini akan terus, ya, akan terus berkembang dengan lebih laju, dan mereka mampu berhadapan dengan pelbagai cabaran kerana telah teruji dengan pelbagai halangan, ujian yang akhirnya mematangkan parti politik tersebut untuk terus, ya, mengekalkan survival politiknya dalam politik Malaysia.